Assalamualaikum, hai. Hari ini saya akan buat biskuit makmur. So, jom kita start. Okay, first saya akan gunakan minyak sapi, tulin lebih kurang setengah cawan, cawan metrik. Okay, ni setengah cawan metrik. And then saya gunakan planta margarine setengah cawan juga. Okay, setengah cawan. Okay, setengah cawan. Okay, next saya akan masukkan tepung gandum. Saya akan guna tepung gandum ni sebanyak 2 cawan. Cawan sukatan metrik. Kita masuk sikit-sikit. Jangan masuk sekaligus lah. First selang-seli lah. First tepung gandum 1 cawan. And then tepung jagung. Tepung jagung ni pun 2 cawan. Satu-satu cawan dulu. Okay. So kita kacau-kacau sebati dulu. Kacau-kacau manja je lah. Okay, next. Kita masukkan 1 cawan lagi. Tepung gandum. Dan 1 cawan lagi tepung jagung. Kita kacau-kacau lagi. Sekarang kita kena uli-uli dia, uli. Okey, adunan tepung sudah jadi macam ni. Dia tidak melekat kan? So, kita kena tambah minyak sapi. Kita boleh tambah minyak sapi sikit. Lebih kurang 1/4 cup. Okay, saya guna 1/4 cup sukatan metrik. Saya tambah minyak sapi ataupun ghee ini. Kemudian kita masukkan tepung ubi kayu. Tepung ubi kayu ni kita cuma perlu 2 tablespoon ataupun 2 sudu makan sahaja. Boleh letak lebih juga, terpulang dengan tepung tu nanti macam mana. Kalau dia tak lekat, boleh tambahlah. Okay, last kita masukkan kacang tanah yang sudah di blender. Kita kacau-kacau lagi, uli sampai dia boleh bentuk-bentuk bulat. Kalau dia tak boleh bulat, dengan senang kita boleh tambah lagi margarine ataupun minyak sapi. Okay, sekarang kita guna tangan lah. Okay, yang bekas-bekas ni boleh ambil. Sayang, jangan membazir kan. Tengok. Sekarang kita macam tengok tepung ni senang bulatkan. So means okay sudah ni. Okay, boleh dibulatkan dengan mudah. So kita boleh start membentukkan dough ni. Bentukkan biskut ni macam ni bulat-bulat. So kita kena bulat sampai habislah adunan tepung ni. Kalau macam rasa lembut, boleh tambah tepung ubi kayu lah. So saya tambah 1 lagi spoon, 1 sudu apa? 1 sudu tepung ubi kayu. So
Sudah oke, okay, kita boleh start membentuk. Oke, kuih mamur kita sudah siap dibulat-bulatkan. So, sekarang kita boleh bakar dalam oven yang sudah dipanaskan 15 menit awal tadi. Alright, sekarang kita bakar biskuit makmur kita nih selama 15 menit guna suhu 180 darjah, oke? Oke, okay, biskuit ini sudah dibakar, baru keluar dari oven. So, lepas 2-3 menit macam tu, kita terus salut dengan susu dan gula icing. So, sekarang kita boleh buat gula icing dengan susu mix. Jom. Oke, okay, sekarang kita prep untuk salutan. So, saya akan guna 1/4 cawan metrik susu tepung dan setengah cawan metrik gula icing. Okay. So kita sebatikan. Oke, okay, time suam-suam ni kita masuk, kita salut siap-siap biskut yang baru keluar daripada oven tadi. Buat slow-slow, oke, okay? Sebab biskut ni rapuh, dia lembut sangat, dia rapuh lah. So please be careful. Tengok biskut makmur yang cair di mulut, gebu, gedebak dekat luar. Slowly. Guna sudu je. Kita akan salut dua kali. Kita akan buat dua kali salutan, okay? Ini yang first, waktu mula-mula keluar daripada oven. Dan second, sekejap lagi bila dia sudah sejuk, kita salut sekali lagi. So tadi kita bakar biskut ni cuma 15 minit saja ya. Sebab kalau lebih dia akan pecah. Tengok dia macam merekah. Dia tak boleh lama. Okay, sekarang kita tunggu biskut makmur ni sejuk and then kita shake-shake macam tu. Okay, buat masa ni dia masih suam-suam, masih panas-panas ni, jangan shake-shake lah, nanti dia pecah. Okay, kita tunggu dia sejuk. Lalu kita shake-shake and then boleh susun dalam botol. Right. Bukan mulut.